sambil memegang potongan lidah beliau menunjukkan kepada Nabi. Dalam mimpi itu beliau menyampaikan, wahai Rasulullah, aku sedang membaca sholawat kepadamu, tiba-tiba ada orang yang mengundang aku makan ke rumahnya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Oh, pinter. Mbak Faza sama Adik Husain mau nggak dengar ceritanya Abah tentang keistimewaan sholawat sayang? Mau. Baik, dengarkan ya nak. Pada zaman dahulu ada seorang ulama bernama Imam Farosdak. Siapa nak? Imam Farosdak. Imam Farosdak. Imam Farosdak itu adalah seorang ulama yang suka sekali baca sholawat. Pada suatu hari beliau berziarah ke makam Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika ada di makam Nabi, beliau membaca sholawat. Beliau suka baca sholawat dan suaranya agak dikeraskan, sehingga orang-orang yang duduk di sebelah beliau juga mendengarkan bacaan sholawat beliau kepada Nabi. Nah, pada waktu itu ada seseorang yang tiba-tiba meraih tangan Imam Farosdak. Wahai saudaraku, maukah kau ikut aku ke rumahku? Kemudian Imam Farosdak menjawab, untuk keperluan apa? Kemudian orang itu menjawab lagi, aku ingin menjamu makan kamu di rumahku. Oh, baiklah. Setelah itu mereka berdua berjalan keluar dari makamnya Nabi dan menuju ke rumah orang yang mengundang jamuan makan tadi. Jauh mereka berjalan, sampailah mereka berdua di rumah orang yang mengundang jamuan makan tadi. Saya nyampai di rumahnya orang tadi itu, kemudian Imam Farosdak disuruh duduk. Duduklah beliau, anggaplah di ruang makan. Beliau menunggu orang tadi itu. Tiba-tiba si orang tadi yang undang jamuan makan tadi keluar dari kamarnya membawa gunting. Kemudian dia menyuruh Imam Farosdak untuk mengeluarkan lidahnya. Kemudian lidah beliau itu tiba-tiba langsung dipotong sama orang tadi itu. Imam Farosdak dengan perasaan kaget juga tidak tahu apa maksudnya, dan dengan rasa sakit yang amat sangat karena lidah beliau dipotong, darah bercucuran keluar dari lisan beliau. Kemudian beliau menangis. Beliau nggak tahu apa maksudnya orang itu memotong lidah beliau. Akhirnya potongan lidah beliau diambil, dan dengan perasaan yang sedih dan menahan sakit yang amat luar biasa, beliau kemudian keluar lari dari rumah orang itu tadi sambil membawa potongan lidah beliau. Dan tahu apa? Beliau tidak mencari dokter, beliau tidak mencari obat, tapi justru beliau lari menuju makam Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sampai di makam Nabi, beliau seolah-olah mengadukan apa yang beliau rasakan, apa yang beliau alami kepada Nabi. Wahai Rasulullah,
Apakah ternyata ada orang yang tidak suka ketika ada orang yang membaca sholawat kepadamu Rasulullah? Beliau juga kemudian mengadukan apa yang dia alami kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, dalam hati beliau kemudian berdoa kepada Allah, kalau memang selama ini hamba bersolawat kepada nabimu itu adalah sesuatu yang buruk, maka bisukan hamba seumur hidup. Ya Allah, dalam hati beliau berdoa seperti itu. Dan beliau menyampaikan kepada Rasulullah hal seperti itu juga. Wahai Rasulullah, kalau memang membaca sholawat ini sesuatu yang buruk, maka lebih baik bisukan saya seumur hidup. Dalam doa, dalam menahan rasa sakit yang amat sangat dan rasa sedih yang begitu luar biasa, Imam Farazdak kemudian tertidur dalam doanya. Nah, dalam tidur itu beliau bermimpi bertemu Rasulullah Muhammad SAW. Dalam mimpi beliau juga beliau mengutarakan sambil memegang potongan lidah beliau menunjukkan kepada Nabi. Dalam mimpi itu beliau menyampaikan, wahai Rasulullah, aku sedang membaca sholawat kepadamu, tiba-tiba ada orang yang mengundang aku makan ke rumahnya dan lidahku dipotong. Rasulullah kemudian tersenyum melihat Imam Farazdak dalam mimpi itu. Kemudian Rasulullah meminta potongan lidah yang dipegang oleh Imam Farazdak tadi. Mana potongan lidah kamu tadi? Diambil sama Rasulullah. Kemudian potongan lidah tadi itu diludahi sama Rasulullah. Kemudian Rasulullah menyuruh Imam Farazdak untuk membuka mulutnya. Buka mulut kamu. Kemudian Imam Farazdak membuka mulutnya, dan potongan lidah Imam Farazdak yang sudah diludahi oleh Rasulullah dimasukkan lagi oleh Rasulullah. Atas izin Allah, lidah Imam Farazdak kembali utuh. Subhanallah, Masya Allah. Akhirnya lidah tadi yang dipotong itu kembali utuh dan kembali ke lisannya Imam Farazdak, dan bahkan Imam Farazdak lebih fasih lagi dalam mengucapkan sholawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian tidak lama setelah itu Imam Farazdak terbangun dan sungguh kaget beliau. Beliau melihat potongan lidah yang tadi dipegang tiba-tiba sudah nggak ada, dan beliau mencoba untuk mengeluarkan suara. Subhanallah, ternyata apa yang terjadi dalam mimpi beliau betul-betul menjadi kenyataan. Potongan lidah, ya, potongan lidah tadi kembali ke lisannya Imam Farazdak, dan betul beliau kembali bisa berbicara dengan normal dan bahkan lebih fasih daripada tadi. Hari berganti hari, minggu berganti minggu, tahun berganti tahun. Kemudian Imam Farazdak setelah pulang dari ziarah ke makam Nabi, tahun berikutnya Imam Farazdak kemudian berziarah lagi ke makam Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika beliau berziarah, beliau berjanji dalam hatinya, ya Allah, wahai Rasulullah, sebagai wujud rasa syukur saya karena lidah saya kembali normal, saya akan baca sholawat. Saya akan lebih keras lagi, saya akan lebih semangat lagi baca sholawat kepada Rasulullah Muhammad SAW. Ketika beliau di makam Nabi, beliau baca sholawat lagi. Beliau baca sholawat dengan agak keras suara beliau dan didengar oleh orang-orang yang duduk di sekitar beliau. Tiba-tiba ada seorang pemuda yang meraih kembali tangan beliau. Wahai saudaraku, maukah engkau aku undang ke rumahku untuk jamuan makan? Imam Farazdak ingat beberapa tahun yang lalu lidahnya pernah dipotong oleh seseorang yang undang beliau makan. Tapi beliau masih punya perasaan berbaik sangka pada orang yang mengundang karena niat baik orang yang mengundang beliau makan, beliau kemudian menyetujui. Baiklah, aku akan ikut denganmu. Kemudian ikut lagi Imam Farazdak, dituntun oleh pemuda itu menyusuri jalanan dan masih mendatangi rumah yang dulu pernah beliau datangi.
Dalam hati beliau kemudian bergumam, sepertinya ini rumah yang aku datangi dulu ketika lidahku dipotong. Imam Farosdak agak takut dalam hatinya. Ya Allah, jangan-jangan lidahku nanti dipotong lagi, katanya. Kemudian sampai di rumahnya, beliau disuruh masuk. Kemudian sudah disiapkan makanan. Makanan sudah disiapkan. Kemudian pemuda tadi yang mengajak makan bersama Imam Farosdak makan. Namun sebelum tadi Imam Farosdak sebelum masuk, ada keranjang hewan yang di dalamnya ada seekor monyet besar, dan monyet itu seperti monyet yang gila. Waduh. Itu Imam Farosdak setelah selesai makan, pemuda tadi menjelaskan, wahai Imam, wahai saudaraku, apakah engkau ingat dengan rumah ini? Imam Farosdak kemudian menjawab, aku ingat betul jalanan menuju rumah ini, dan rumah ini aku ingat betul waktu itu. Maaf, lidahku dipotong. Kemudian, wahai Imam, tahukah engkau siapa yang memotong lidahmu itu? Imam itu menggeleng, aku nggak tahu siapa dia dan kenapa dia tiba-tiba memotong lidahku. Ketahuilah wahai Imam, pemuda itu menangis. Orang yang telah memotong lidahmu itu adalah ayahku. Ya Allah. Dan yang lebih parah lagi Imam, setelah ayahku memotong lidahmu, engkau lari menangis sambil membawa potongan lidahmu, dan engkau berdarah keluar dari rumahku. Ayahku terbahak-bahak menyaksikan engkau dalam kesedihan dan sakit yang begitu luar biasa. Ayahku gembira sekali, senang sekali. Tahukah engkau wahai Imam, tidak lama setelah itu Allah mengutuk ayahku menjadi seekor monyet. Dan tahukah engkau Imam, monyet yang ada di keranjang di depan itu adalah ayahku. Ya Allah. Imam Farosdak kemudian menangis. Dan pemuda itu juga memohon maaf kepada Imam. Wahai Imam, mohon maafkanlah ayahku karena sudah melakukan hal seperti itu. Kemudian Imam, baiklah wahai anak muda, ayahmu sudah aku maafkan karena lidahku sudah dikembalikan lagi oleh Allah berkat bacaan sholawatku kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Seketika itu juga atas izin Allah, monyet yang ada di depan rumah pemuda tadi berubah kembali menjadi wujudnya ayahnya pemuda tadi. Jadi ayahnya setelah dirubah menjadi bentuk manusia lagi oleh Allah, diambil nyawanya, sehingga ayah dari pemuda tadi itu meninggal dalam keadaan wujud manusia, tetapi masih di dalam keranjangnya monyet. Dihinakan oleh Allah karena orang itu sudah benci, sudah tidak suka kepada Imam Farosdak yang membaca sholawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masya Allah, itu nak cerita betapa orang baca sholawat itu banyak sekali keutamaannya dan fadilahnya. Sejak saat itu kemudian Imam Farosdak semakin suka, semakin semangat baca sholawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan cerita ini ada hikmahnya ya buat Mbak Faza ya, buat adik Husain ya. Ya, yuk kita baca sholawat lagi ya. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi